Saya Muhammad Sabri bin Abdul Halim, berasal daripada Kuala Kangsar, Perak. Saya ingin berkongsi satu pengalaman mengenai produk Hayat Acar Berry, di mana anak saya telah menjalani pembedahan membuang darah beku di dalam injak jantung pada 12 hari bulan 12 tahun 2011. Untuk pemulihan, saya telah membeli produk Hayat Acar Berry dan telah memberi anak saya sebanyak 10 botol Hayat Acar Berry, dan di mana pemulihan yang dijangka oleh doktor ialah selama 2 bulan, dan selepas memakan Hayat Acar Berry, pemulihan hanya berlaku dalam masa 3 minggu dan kebesaranannya sungguh cepat dan cukup terbaik untuk anak saya.